Kerajaan Negeri Melaka melalui Syarikat Bas Panorama Melaka Sendirian Berhad bakal bekerjasama dengan sebuah syarikat swasta dalam usaha menaik taraf sistem perkhidmatan bas henti-henti di negeri itu yang dijangka bermula Januari tahun depan. Exco Kerja Raya Pengangkutan dan Kemudahan Awam Negeri Dato' Muhammad Sofi Abdul Wahab menjelaskan kerjasama melibatkan penambahan jumlah bas, mengkaji laluan baharu serta menambah baik perkhidmatan sedia ada. Beliau yakin dengan pengalaman luas, syarikat berkenaan akan membawa pelbagai pembaharuan terutama dalam memenuhi keperluan rakyat. Bagaimanapun, menurut Dato' Muhammad Sofi, kerajaan negeri tidak akan melepaskan pegangan perkhidmatan berkenaan kepada syarikat terbabit dan ia masih diletakkan di bawah pentadbiran kerajaan negeri. Beliau bercakap kepada pemberita selepas mengadakan lawatan ke Melaka Central. Sehingga kini terdapat 36 buah bas henti-henti di Melaka membabitkan 26 laluan.